Okey, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam sejahtera. Selamat datang lagi ke channel saya. Okey, untuk uh, video kali ini saya akan bincangkan uh, berkenaan dengan uh, subtopik yang seterusnya iaitu forces in equilibrium. Okey, dalam chapter 1, masih lagi dalam chapter 1 dikata 5 forces in equilibrium. Okey, daya-daya dalam keseimbangan. Equilibrium tu stands for keseimbangan. So, ada tanda S, ada huruf S di sini bermaksud uh, lebih daripada satu daya. Okey, boleh jadi dua, boleh jadi tiga. Alright, kita tengok macam mana tajuk ini dibincangkan ya. Okey, yang pertama learning objective untuk video ni adalah macam mana kita nak define. How do we define the meaning of forces in equilibrium? Uh, untuk lebih ringkas lagi Kita nak tahu apa sebenarnya Apa maksudnya forces in equilibrium Kedua uh, Anda mestilah Pandai melukis atau boleh Melukis triangle Of forces selepas habis Menonton video ni okay, Anda mesti boleh melukis Segi tiga daya okay, Boleh lukis segi tiga daya so, Daripada situasi dalam soalan tu uh, Awak akhirnya akan boleh melukis segi tiga daya. Okey. Apa benda segi tiga daya tu? Kejap lagi kita tengok sama-sama. Dan akhir sekali sudah pasti akan ada beberapa soalan atau example yang saya akan tunjukkan pada awak supaya awak boleh tahu di area manakah atau perbincangan jenis manakah yang akan disertakan sebagai soalan dalam peperiksaan awak. Ha macam mana cara triangle forces ni di apply dalam bentuk soalan. Nah, itu yang mustahaknya. Okey, itu yang mustahaknya. Okey. Tanpa buang masa lagi, kita terus kepada slide yang pertama iaitu how do you define uh, forces in equilibrium. So kalau kita tengok dekat situasi photograph 1.4 adalah seorang penari ngajat. Okey, penari ngajat daripada Sarawak ni. Okey. Ah uh, dengan posisi tarian ngajatnya, okey. Uh, what is the relationship between forces acting on the dancer? Apakah hubungan-hubungan ataupun apakah daya-daya yang terlibat pada penari ngajat ini? Okay, since the acceleration of dancer is zero, there is no resultant force acting on him. Disebabkan kedudukan ngajat dancer ini adalah dalam keadaan pegun. Maksudnya... Tidak memecut ke kanan ke, kirikah, ke kiri ke, ke atas ke, ke bawah ke, tak ada pecutan yang berlaku, maka semua daya daya yang bertindak ke atas mengajak dancer ni adalah kosong. Okay, eh, sorry, adalah sama. Sorry, atas dengan bawah sama, kiri dengan kanan sama. So we can uh, assume that there is no resultant force acting on him. Maksudnya uh, daya kanan tolak daya kiri dapat kosong. Daya atas tolak daya bawah pun dapat kosong, okay? Uh, There is what uh, the the sentence means. The resultant force acting on him is zero, okay? Tak ada kosong. Therefore, the forces are said to be in equilibrium. Maka semua daya-daya kalau saya boleh label daya contohnya daya A, daya B, daya C, daya D. All these four forces are said to be in equilibrium. Semua daya A, B, C, D ni semuanya dalam keadaan keseimbangan equilibrium. Okay. Ha, contohnya uh, definitionnya begini. An object is said to be in equilibrium of forces. Sebuah objek dikatakan berada dalam keseimbangan daya apabila when the forces acting on it produce a zero resultant force. Apabila semua daya-daya yang bertindak ke atas objek tersebut menghasilkan daya paduan yang nilainya kosong daya paduan yang nilainya kosong kalau tak pasti lagi atau belum kenal, belum jelas berkenaan dengan uh, resultant force boleh tengok video-video yang sebelum ni saya ada explain panjang lebar berkenaan dengan resultant force ok, tolong tengok video yang sebelum ni kalau awak dah mahir then this chapter will be Uh, quite easy for you okey uh, sebab macam ulangan daripada 1.2 sahaja so antara contoh-contoh lain uh, katalah ini adalah sebuah pasu bunga yang berada di atas meja pasu bunga dia tak bergerak-gerak kan tak ada dia duduk atas meja tiba-tiba gerak ke kanan ke pecut ke kanan atau pecut ke kiri ke tiba-tiba lifted ke naik ke atas ke tak ada eh so apabila vase of flower ni berada Pegun di atas meja bermaksud semua daya yang bertindak ke atas vase of flowers ni adalah equal. Okay. Haa. Uh, disebabkan weight of the vase is 12 Newton. So, there will be another force called normal reaction which is opposing the weight. Okay. Ber. Uh, ber uh, bertentangan dengan arah berat. So, bila kita kira resultant force here. Okay. 12 tolak dengan 12. Kenapa 12 tolak 12? Sebenarnya 12 sorry. Saya padam. Saya padam dulu ya. Kenapa keluar 12 tolak 12 ni? Okey, macam ni ya. Untuk mengira resultant force, it, it is a vector sum. So we are going to assume that the force acting upwards is positive. Kita plus tambah dengan The force acting downward is negative okay? negative 12 Kalau tak tahu kenapa tiba-tiba jadi negative 12 Tengok the very first videos of form 5 1.1 Tengok balik So, tambah dengan tolak akan jadi tolak Sebab tu jadi 12 Tolak 12 There you go You get 0 newton for the resultant force So, we can say that The object here which is the vase of flower is in the equilibrium of forces. Berada dalam keseimbangan daya. Ha, begitu juga lampu yang digantung ni. Lampu yang digantung ni berada dalam keseimbangan daya kerana lampu ini tidak lifted up, tidak memecut ke kanan, tidak memecut ke kiri dan juga tidak memecut ke bawah. Okey, sebaliknya tergantung betul-betul di tempatnya dan dalam keadaan pegun, okay? yang ni kita tak boleh simply buat atas bawah tu nanti kita cuba resolve cara untuk kita selesaikan soalan yang lampu tergantung ni adalah menggunakan triangle of forces, ok uh, we'll come back uh, to this question uh, soon, ok, uh, lebih kurang soalan macam ni nanti kita akan cuba mm, jawab, alright kita pergi ke slide yang seterusnya Okey. So, untuk menyelesaikan masalah ini tadi, we can solve it by using a technique called triangle of forces. Okey. Ah uh, segi tiga daya. Okey. Segi tiga daya ni apa? Kau kena tahu segi tiga daya ni dilukis uh, disebabkan nama dia segi tiga so dia ada tiga tiga forces. Ha, tiga forces yang digabungkan menjadi segitiga bersudut tegak kita akan encounter beberapa soalan yang bila awak buat segitiga sudut tegak dia akan dapat segitiga bersudut tegak maksudnya ada satu daripada tiga sudut tu ada sudut 90 darjah Namun begitu ada juga soalan yang uji awak Di mana segitiga segitiga triangle of forces awak tu uh, tidak melibatkan ataupun tidak menghasilkan triangle of forces yang bersudut tegak ada juga ok nah, kita tengok kemudian kita fokus satu-satu dulu ok so balik kepada soalan tadi how do you draw a triangle of forces Allah hmm, dia tak tercunting dah tu ok dia conting dah saya padam balik now triangle of forces ni saya selalu ajar student saya Okay, awak kena tahu bahawa ada tiga side yang awak kena susun Tiga side Maksudnya tiga garisan forces yang awak kena susun Dan cara awak menyusun itu Akan menghasilkan segitiga bersudut tegak Okay Right, kita cuba tengok W ni dulu Okay uh, First step First step, saya suka kalau awak mula dengan weight dahulu. Mana-mana objek yang ada jisim, for sure akan ada weight. Confirm dia ada weight. Weight dilabel sebagai W. Okey, dilabel sebagai W. Tengok sini, saya akan mula melukis forces weight dahulu. Anyway, saya lukis dulu dan saya akan letak anak panah di tengah dan label W. Okay, saya akan mula dengan weight dulu. Awak pun cuba juga dekat rumah. Okay, cuba juga W ke bawah. Sebab apa ke bawah? Sebab arah daya yang uh, melibatkan weight adalah ke arah bawah. Okay, awak cuba pecahkan forces tu. Namun tak boleh ubah the direction. Jangan ubah arah weight tiba-tiba jadi ke atas. Ataupun weight awak buat ke kanan. Weight awak buat ke kiri. Wait awak buat sengit macam tu Jangan Awak Dibenarkan untuk melukis semula Dengan syarat okay, Dengan syarat arahnya sentiasa sama Arahnya sentiasa sama mengikut konteks dalam soalan Konteks dalam soalan okay. Kedua kedua, Awak akan melukis mana-mana satu antara T dengan P Mana-mana satu Dekat sini awak boleh apply try and error try and error Ok P Saya cuba lukis P dulu Katalah saya tak sure Ada banyak tempat saya boleh letak P Saya boleh letak P kat sini Atau dekat sini Atau dekat sini Atau dekat sini Empat tempat Ok Empat tempat Possible places Yang saya boleh letak P Tapi Kedudukan P Mestilah akan support kedudukan T Ha, maksud saya support tu adalah bila awak melukis T, awak akan dapat the right angle triangle. T, T tu kedudukan dia macam mana? T kedudukan dia begini. Awak tak boleh ubah juga arah dia. Okay? So, awak boleh, awak ada dua tempat kat sini lah. Ha, P boleh lukis kat sini. Ah ha, ini P, eh sorry, ini T. Sini P. Boleh juga Kalau awak letak P kat sini T awak akan jadi begini Okey Ataupun Ataupun Itu pilihan pertama Boleh juga Saya badam, padam balik T Ataupun Kalau awak nak buat begini T awak T awak kat sini Boleh juga Awak letak P awak kat sini Okey Saya padam yang lain Padam yang ni Padam yang ni Padahal yang ni Dapatlah segi tiga Triangle of forces awak W T Ah, ha, Saya lupa lukis Arrow untuk T Tengok you know? Alright Kemudian P Okay So proses tu dipanggil sebagai Try and error Awak boleh cuba-cuba uh, Letakkan kedudukan Forces kedua dan forces ketiga Dengan syarat membentuk Segi tiga bersudut tegak Macam ni okey membentuk segitiga bersudut tegak ni lah dipanggil sebagai triangle of forces so mesti buat satu segitiga bersudut tegak kemudian label labelkan forces tu bersama dengan directionnya itu markah penuh markah penuh dia Okey, kalau ada soalan apa-apa boleh DM dekat IG, DM dekat a uh, Cikgu Zul, C H E G U Z U L. Boleh DM terus ke IG. Okey, saya cuba jawab lah mana yang mampu lah Kalau ada soalan mana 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 yang mampu insyaAllah Mana yang sempat lah maksud saya tu Okey, So this is the triangle of forces Awak kena buat try and error Ingat eh Awak cuma boleh Angkat dan letak pada arah Yang sama dengan soalan sahaja Awak ada tiga ni W P dengan T Ha, macam main Lego. Angkat tiga-tiga ni gabungkan jadi segi tiga bersudut tegak. Dengan syarat T, P dengan W mengikut arah seperti mana dalam soalan. Tak boleh ubah. Jangan awak buat W ke atas, P ke kiri. Tak boleh. Awak nak letak P sebelah kanan atau sebelah kiri, sebelah atas, sebelah bawah, terpulang. Okey, ni maksud saya ni. W. Awak nak letak P di atas. Boleh? P di bawah boleh P di kiri pun boleh ha, boleh letaklah mana-mana Okay ha, letak mana-mana tapi satu tempat je lah satu tempat je tak boleh awak buat macam ni tiba-tiba P jadi macam ni tak boleh this is wrong Okay position dia tu boleh letak di atas boleh letak di bawah maksudnya jadi sisi atas jadi sisi bawah jadi sisi belah kiri belah kanan tapi tak boleh tiba-tiba shift jadi direction ke atas atau direction ke bawah Okay, macam tu wrong, salah. Okay, te. cuba tengok example. Okay, activity 1.6, draw triangle of forces. So, daripada tiga force yang ada di atas gambar rajah ni, awak akan buat triangle of forces. Langkah pertama, kita ambil mana dulu? Ambil weight dulu. Okay, kita lukis satu arrow. Sas. Okay, lepas tu anak panah. Lepas tu label, jangan lupa label. Ha, ni markah ni label. Okey, W selesai. Tinggallah dua lagi FR dengan R. Ah, ha, dua ni bila kita gabung mesti jadi satu segi tiga. Ha, macam mana nak selesaikan soalan ni? R nak letak mana? FR nak letak mana? Ingatlah, ada soalan yang boleh buat segi tiga sudut tegak, ada soalan yang uh, memang segi tu bukan segi sudut tegak. Okey. So, dalam kes ni Katalah saya try Try and error Saya try R duduk sini Kan dia sengit macam ni Saya pun Okey Tak R sini lah hmm. R Ok Saya tinggal FR sahaja dekat sini Kebetulan FR boleh naik atas macam ni ha, Maka saya nak letak sini Jadi anak panah pula Tak jadi segi tiga ha, So saya letak atas ni hmm. Ok Label F R Selesai Okay, selesai. Now eru, sorry, angle. Okay, angle yang disertakan di atas inclined plane ni awak perlu letakkan di di dalam uh, di dalam triangle forces awak. Ha, penting angle ni. Kejap lagi saya nak ajar awak selain daripada sin, cos, tangent uh, ada lagi dua rule yang awak boleh guna untuk cari uh, atau selesaikan soalan untuk triangle yang bukan right angle triangle. Ha, kalau right angle triangle awak akan guna sin cos tangent tapi kalau triangle macam ni macam mana nak cari side tu macam mana nak cari R kalau awak ada satu sudut boleh ya ha, tu nama dia sine rule dengan cos rule saya akan ajar awak sekejap lagi ok saya cuba explain dekat awak alright untuk letak theta awak kena pandai resolve dulu kalau tak pandai resolve tengoklah 1.2 W ni boleh di resolve kepada dua komponen kalau tak ingat, ni adalah WY. Ni adalah WX. Okey, theta ni sama sudut dengan sini. Sini. Ni theta duduk sini. Hmm. Okey, theta duduk dekat situ. Okey eh, betul ya? Betul. Ah, ha, betul. Theta duduk dekat situ. Alright. So ni FR. Dekat mana kita nak letak theta? dekat mana kita nak letak teta uh, sudut ni sama dengan sudut mana W dengan FR ok uh, FR saya lukis atas ni supaya nampak sikit macam tu ok ni FR saya cuba ok so antara FR hmm, dekat mana oh susah juga ni saya tunjuk example kejap lagi ok W dengan WY sini W ke bawah ok ha, ah, theta berada di antara R dengan W R dengan W macam mana saya dapat kejap lagi saya explain ada satu soalan yang awak boleh cari ataupun saya boleh tunjuk dekat awak theta tu diletak di mana dalam segitiga forces triangle of forces sabar kejap kita cuba selesaikan aktiviti ni sebab ada tiga lukisan eh. kita just selesai ni dulu kita tahu cara lukis kemudian kita tengok theta tu di mana so, along the way eh. alright kedua sebuah frame yang digantungkan dengan kabel atau tali tali dikatakan frame ni berada dalam forces in equilibrium so macam biasa kita akan mula dengan weight dulu garis alamak Hmm, sengit juga. Hmm. Slowly. Okay Hey. Okey. Okey lah tu. W kemudian ada T. T dengan T. Okey. So saya ambil T ni dulu. Try and error. T macam tu arah dia. Pak, saya ikut je direction dan kecondongan dia tu. Okey, kemudian saya ambil yang terakhir T ni, saya mula dekat bawah. Ah, ha, macam tu, T. Okey. So, last one awak akan meletakkan sudut alfa ni saya padam ni supaya awak boleh nampak ada sudut dekat situ. Nampak tak ni? Ada sudut di antara frame dengan tali. Ha tu, sudut alpha awak kena label alpha ni di benda. Kalau awak tengok secara ringkas sudut tu berada di sini. Kan saya angkat T ni. Saya angkat T ni bersama-sama dengan alpha. Nampak T ni bersama-sama dengan alpha. So alpha duduk sini. Ini pun sama. T ni saya angkat bersama-sama dengan alpha. Okey, kat sini. Alpha. Okey. So, kalau sini alfa ini sudut selang seli, sini pun akan jadi alfa sudut selang seli. Okay, nanti kita tengok ada lagi soalan yang macam ni, soalan untuk awak cuba selesaikan. Okay, next, sebuah uh, kapal besar ditarik oleh dua kapal kecil, okay, dengan daya atau tension T dan T pada sudut theta plus theta. Okey, belakang ni ada water resistance. So, satu, dua, tiga. Ada tiga daya yang awak perlu lukis. Now, yang ni tak ada weight eh. Sebab kita sudut pandang kita daripada atas. So, kita mulakan dengan R. Try and error lah. Saya mulakan dengan... Uh, cuba saya mula dengan R tengok. Straight ke kiri. R. Okey, ingat eh. Saya guna direction yang sama ke kiri juga. Okey, kemudian saya ada tension ni saya cuba tension Okay why not saya letak di atas macam tu tension Okay kemudian tension yang kedua ke bawah pula macam tu tension Okay now awak punya task last task is for you to insert ataupun include the theta here ha, duduk di mana theta ni kalau saya angkat yang atas ni theta condong ke atas ni Ha ni teta dia. Ha so sini teta. Ini pun sama. Saya padam balik eh. Bagi awak nampak. Kalau saya cakap laju sangat awak boleh pause kemudian ulang balik ya. Eh. Ha yang bawah ni tension ke bawah, sudut dia di atas tu teta. Ha tak teta sini. Kalau sini teta bermaksud di hujung ni juga teta. Sudut selang-seli dalam matematik awak ada belajar. Tak silap saya isosceles ke. SSLS tak sure nama dia tapi sudut selang-seli bahasa Melayunya. Alright. So, tanpa buang masa kita terus kepada tiga example yang akan uh, apply apa yang awak belajar dalam few minutes ago. Okay Figure 1.26 shows a stationary lamp. Okay ni keyword dia. Stationary lamp. Kenapa ni keyword dia? Lampu itu berada dalam keadaan pegun maka kita assume bahawa semua daya yang bertindak ke atas lampu adalah akan menghasilkan resultant force sama dengan kosong ok, semua daya-daya tu bila kita tolak cari resultant force tu dapat kosong ok, the tension T is 8 newton nilai T ni 8 newton the string is inclined at an angle of 60 degree above the horizontal action in the diagram okay. ni gambar raja, dia panggil apa gambar raja apa ni, free body diagram okay. calculate the magnitude of the tension P, soalan suruh cari P bila jumpa soalan forces in equilibrium perkara pertama perlu awak buat adalah melukis segi 3 segi tiga daya dia, okay. triangle of forces mula dengan apa dulu kita mula dengan W dulu Zas W ke bawah kemudian try and error boleh mula dengan P, boleh mula dengan T ha, saya nampak-nampak kat sini P saya boleh buat kat sini kalau saya buat P kat sini katalah ni, ha, try and error ha. saya buat P kat sini kemudian saya fikir pula, T macam mana saya nak buat, kalau saya letak sini, tak jadi segi 3. letak atas ni, tak jadi segi 3. letak sini pun, tak jadi segi 3 ha, bila saya buat dekat sini, baru saya nampak oh P, boleh letak sini, P awak kena buat try and error try and error ok saya padam balik so dekat 10 shot W ke bawah P ke kanan dan T condong ke atas sebelah kiri Aero saya tak ubah langsung Aero saya tak ubah langsung Saya letak simbol dan arah sahaja Ikut soalan Okay now 60 darjah ni Kena tahu mana nak letak 60 darjah 60 darjah ni siapa punya T punya Kecondongan T So saya boleh letak 60 di sini Cuba awak tengok Lukisan tu similar lah T Angle T Condong di situ 60 darjah Complete Triangle forces kita Sudah pun complete ha, Saya tulis siap-siap sini 8 Newton Ok soalan minta cari A Tension P Soalan suruh cari P macam mana nak cari P? Awak ada ada sudut Ada satu segitiga bersudut tegak Sorry saya tak buat segitiga sudut tegak tu Simbol Okay So nak cari P Awak ada side ni Ni 8 Hypotenuse 8 Yang ni apa? Sebelah Okay Yang ni bertentangan Tapi bertentangan tak tahu kan? Tak tahu Okay Awak cuma ada tension saja. So nak guna apa? Sudut kepada 60 ni Nak guna cos ke? Tangent ke? Sin ke? Okay Jawapannya guna cos Sebelah sebab P adalah sebelah so kita guna cos cos kepada 60 60 sama dengan sebelah dia P bahagi dengan hypotenuse 8 ok selesaikan P ni tekanlah P cos 60 P cos 60 eh sorry P cos 60 8 cos 60 dapat 4 newton tekan elok-elok kalkulator -elok awak dapat 4 newton Okay So masih lagi guna sin cos tangent so cah tua tu kan Yang awak hafal soh cah tua Saya tak tahu zaman saya tak ada so cah tua ha, Zaman saya Sin cos tangent sebut begitu je ha, Saya ingat lagi kawan saya nama Kalis Sekarang dia jadi do doktor lah ha. Hebat orang dia ha, Dia dulu ajar saya dulu ha, dulu kami belajar masa saya 2005 student saya ajar saya diajar oleh kawan saya tu uh, ha, sebab saya selalu tak hafal Atau mungkin dia dulu pun tak hafal Dia guna macam ni Saya tak hafal Kalau saya hafal Tentu tak susah ha, Sebab benda ni kan tak hafal Jadi kita mengaku sendiri untuk menghafal dia ha, Unik kan Saya tak hafal Kalau saya hafal tentu tak susah Tentu tak susah Okay. Ha sin bertentangan tentang bahagi hipotenus cos sebelah bahagi hipotenus Tangent bertentangan bahagi hipotenus tentang bahagi hipotenus ha, so saya dulu macam ni saya ada, tak tak ada pakai so cah tua tu sama je kan semua method works well uh, awak boleh pilih mana-mana cara yang awak uh, suka tapi tapi, mesti betul lah Dia punya rule dia tu ha, jangan hafal benda tak betul pula Alright, weight of the lamp Seterusnya, B A dah selesai B pula Weight of the lamp W So, nak cari W Okay, nak cari W Awak ada T Ada sudut So, ni apa W ni bertentangan dengan 60 Bertentangan So, yang bertentangan boleh guna Haa, uh, sorry Boleh guna tangent Boleh Sebab P awak dah tahu Okay, haa uh, atau boleh guna tangent boleh guna tan atau boleh guna sin juga ok kalau saya saya guna sin lah sin 60 ok sin adalah saya saya tak hafal tangan W bagi hafal 8 ok so W sama dengan 8 sin 60 tekan ke calculator 8 sin 60 awak akan dapat 6.92 newton Okay, lebih kurang banyak tu Okey, ini example pertama untuk soalan jenis forces in equilibrium. Kita tengok contoh kedua. Contoh kedua boleh juga sebuah objek yang beratnya 50 Newton stationary, tidak bergerak. Maksudnya dia tak slide down ataupun slide up. Ha, tak bergerak. Stay je di atas satu satah condong yang sudutnya 40 darjah. Soalan suruh lukis draw a free body diagram on the box showing the weight of the box W. Okey. Nak lukis W dulu. W ingat eh, lah, mesti ke bawah 90 darjah dengan flat surface W macam tu bukan condong ke tepi ni eh. weight mesti ke bawah kita ikut flat surface tu 90 darjah kemudian W dah selesai normal reaction normal reaction ni sebabkan apa? sebabkan oleh sentuhan kotak ni dengan inclined plane so sentuhan dia macam ni 90 darjah dengan permukaan bersentuhan maka kita dapat macam tu R dia Okay, and the frictional force Didapati bahawa sebab apa dia tak slide down Sebab ada frictional force So saya buat begitu hmm. Kenapa boleh ke atas ni Sebab motion asalnya adalah Mestilah slide down So untuk mengelakkan daripada kotak ni slide down Daya itu mesti bertentangan dengan motion ke depan ni Ah, ha, Motion ke depan ni bertentangan Sebab tu FR pada sudut ni Bukan ke bawah, bukan straight Bukan ke atas Okay, saya padam balik yang saya conteng ni. Okey, selesai untuk A. By drawing a scale triangle of forces, determine the magnitude of normal reaction R and the frictional force. Okey, yang ni kalau dibuat di kelas lebih jelas lah. Namun gitu saya tunjukkan secara ringkas. Um, pertama awak nak buat scale triangle of forces. Apa maksud scale triangle of forces? Melukis dengan skala sebenar. Ingat lagi tak pembelajaran uh, parallelogram. Dalam parallelogram, awak diajar supaya melukis menggunakan skala sebenar. Langkah pertama adalah dengan memilih skala. Ha uh, so awak nak buat W kan ni. Kalau saya buat secara ringkas tengok eh. W duduk macam ni. Tengok, W macam ni. R saya ambil kat sini. Lepas tu FR saya ambil macam ni. Okey, jangan risau nanti awak balik ke matap balik ke sekolah masing-masing, cikgu awak akan ajar baliklah. Okey, ini secara ringkas triangle yang awak akan buat. Tapi awak tak akan dapat markah. Sebab apa? Bukan skill triangle. Tak mengikut skala sebenar. Jadi perkara pertama adalah memilih skala. Okey, awak tahu weight iaitu W sama dengan 50 Newton. Awak nak lukis W yang ke bawah ni, awak kena tahu berapa panjang Berapa panjang awak nak buat Okey, ha, macam mana nak tahu Dengan sendiri memilih skala Katalah saya buat 1 cm sama dengan 1 cm sama dengan 10 newton Saya ambil skala yang logik lah. Jangan sampai terkeluar daripada kertas So 1 cm sama dengan 10 newton Atau 10 newton sama dengan 1 cm Bermaksud kalau 50 newton Berapa panjang weight awak nak lukis? Jawapannya 5 cm Haa, awak ukur tu W dia Awak buatlah menjadi 5 cm ke bawah Lurus betul-betul ke bawah 5 cm Ok Kemudian awak kena tahu dulu Sudut 40 ni duduk di mana Haa, sudut 40 ni duduk di mana Macam mana awak nak tahu sudut 40 ni duduk di mana Ok, saya okay. lukis Resolve Ok Sudut dia duduk kat sini 40 Okey. So, dengan kata lain R ni sorry, 40 ni berada di antara R dengan W. R dengan W. Okey. So, kita transfer pergi sini 40 darjah. Hmm, macam tu. <coughs> Okey. Jadi, tahu tak awak nilai R dengan nilai FR? Nilai R dengan nilai FR awak tak tahu kan? So, bila tak tahu, awak akan buat garisan Berdasarkan sudut 40 darjah ni So ambil uh, Jangka sudut protector awak Protector awak Ukur 40 darjah Kemudian Labelkan 40 darjah tu uh, Nanti kat kelas kita buat sama-sama kan Kat sini payah sikit nak tunjuk Kemudian labelkan R Dengan arrow yang sama Ok Ok Kemudian Part terakhir FR ni Awak nak sambungkan dia ni panjang mana awak nak buat atau pada sudut mana awak nak buat FR ni Ok nah yang ni a bit complicated uh, kedudukan FR dan sebagainya ni maybe yang ini akan bukan maybe lah memang saya akan terangkan masa awak balik mata nanti uh, as for now the melukis kalau soalan melukis pada skala sebenar will not be tested in your online exam Okay, takkan di uh, Ni sekolah saya lah Yang lain daripada sekolah lain ni uh, Saya tak sure cikgu buat, macam mana Tapi untuk skill Triangle of forces Will not be tested Unless awak dah balik ke sekolah Kalau awak balik ke sekolah Memang kita akan ajar dan Kemudian kita akan buat ujian lah Okay uh, Sebab limitation of the online class here uh, So we, we will not be We will not insert this kind of questions In your online test uh, next week, I guess next week hmm. ok, uh, kita tak akan test ni tapi yang ni secara ni lah, kita akan guna skala yang sebenar kemudian kita guna angle uh, ukur angle guna protector uh, dan lengkapkan segitiga bersudut tegak aku, bersudut tegak itu, uh, kemudian kita nak cari R dengan FR ni, kita just kira pakai pembaris, kita letak, kemudian tukarkan semula mengikut skala yang kita pilih Katalah R ni panjang dia Kita dapat 5 cm Ok R ni contohlah bukan 5 7 7 cm Bermaksud nilai R berapa? Kalau 1 cm 10 newton Kalau 7 cm 70 newton Gitu Itu cara awak Tukarkan dia semula dalam bentuk uh, Daya Ok Kemudian uh, Saya nak selesaikan soalan C by resolving the weight of box W into a component parallel to the inclined plane and component perpendicular to the inclined plane determine the magnitude of R and FR ok saya nak padam dekat sini kalau ada masalah apa-apa rewind balik saja video ni saya padam balik sebab saya tak nak lukis lampau bawah nah, let me explain Allah Akbar padam lah yang tu Okay, never mind Okay, jom saya explain Apa maksud soalan ni Soalan ni beritahu Awak kena lukis Segi tiga of forces tadi Yang awak dah lukis Kemudian awak dikendaki Resolve Resolve tu apa? Ha. <laughs> resolve tu apa? Kalau tak tahu resolve tu apa Pergi tengok balik video yang lepas Okay, saya tunjuk eh. Saya tak cerita resolve tu apa, saya tunjuk saja terus. So resolve the magnet, resolve the component of weight. So weight ni kita boleh resolve kepada dua komponen. Satu komponen duduk di sini. Satu lagi komponen parallel to the incline plane. So kita resolve dia. Kedua-dua forces yang kita resolve ni dalam kedudukan perpendicular to each other. Ha, tengok video yang lepas. So yang ni dikenali sebagai WY sini wx kenapa nama dia y kenapa nama dia x pergi tengok video yang lepas okey tengok video yang lepas nak cerita nanti video ni jadi 2 jam okey so by resolving component uh, parallel and perpendicular which yang kita dah buat tadi determine the magnitude of normal reaction r sila cari nilai r dan cari nilai fr cari ini berapa Cari ini berapa balik kepada min minit pertama soalan ni kalau box tu duduk di atas incline plane dan tidak bergerak, itu bermaksud daya atas sama dengan daya bawah. Daya kiri sama dengan daya kanan. So, untuk cari R, ni R, which is this way, R, apakah daya yang bertentangan dengan R? Nampak? Ni R bertentangan dengan R. Saya highlight. Takut-takut uh, awak tak nampak. Ni R. Apakah daya yang bertentangan dengan R? This force Which is W X Kita cuba selesaikan dulu Yang pertama R equals to WX Kenapa equals? Sebab It is not lifted up Dia tak bergerak ke atas atau bergerak ke bawah Sebaliknya duduk Di atas incline plane Dan tidak bergerak Ok So R sama dengan W Nak cari R WX WX ni adalah W cos theta. Ha, tengok video yang lepas. Kalau awak tak betul-betul faham video yang lepas, maka dekat sini problem awak. Okay, dekat sini problem awak. Sebab tu saya bagi slow. Tengok video 1.1 saya. Saya buat sampai 4. 4 ke 5 parts. So that awak belajar bit by bit. Harap-harap boleh gabungkan semua tu masuk dalam 1.2, 1.3. Penting ya. So, R sama dengan W cos theta. W is berapa? 50. 50 cos theta. Theta berapa? 40. Hmm, tekan kalkulator awak saja, awak akan dapat 50 cos 40 50 cos 40 which is 38 38.3 newton ok ini untuk nilai R selesai macam mana pula dengan FR sama juga flow dia yang sama Flow yang sama Saya pakai highlighter color lain pula Bagi oh, ya, awak nampak sikit Color hijau Ok nak cari FR Which is in the direction of this Side This direction Ok cari yang bertentangan dengan dia Nampak yang bertentangan dengan dia Which is the W WY Ok kita pakai pen Color light Warna hijau ke Hijau Hijau Okay So F R Equals To W Y Kenapa equals Sebab Not sliding down Not sliding Sliding up Okay So equal Nanti ada orang tanya pula Kenapa equal ni Ah, Sudah Awak tak tengok Itu ha? part 1 W Y equals to W Sine Theta Okay, so W once again is 50. This time around, I will guna sign 40. Tekan kalkulator, ke awak, 50 sin 40, you get 32.1 Newton. So, that's it. The value of FR and R. Okay, begini cara dia Nampak tak 1.3 Is the climax of 1.1 and 1.2 The climax Means Once your 1.1 and 1.2 is good, excellent, you'll get 1.3 very easy. Okay, you under you'll understand 1.3 very easy. But if you have a defect of understanding in 1.1 and 1.2, you'll get uh, a nasty experience of understanding 1.3. Macam tu lah, lebih kurang kan. Kalau tak faham 1.1 dengan 1.2, awak rasa macam apa ni? Uh, rasa macam ditumbuk di muka uh, untuk memahamkan diri awak 1.3 so watch out watch out ok kena tahu 1.1 and 1.2 last example of uh, 1.3 is example 3 ok saya tukar color dulu last one tukar color pen dulu kepada warna merah ok this time around it is a poster hanging on the wall of a laboratory with a string and a nail okay, yang ni dia punya poster dalam frame digantung oleh uh, digantung disupport oleh dua tali dua tali uh, dan dilabelkan pada awak W dan juga T ok so tengok saja kat sini awak dah tahu bahawa ini tajuk triangle of forces oh, sorry forces and equilibrium sebab apa takkanlah hangar, takkanlah poster ni bergerak-gerak dalam frame ni dia naik ke atas ke dia turun ke bawah ke tak it is stationary thus what boleh kata semua forces kat sini are in equilibrium ok secara ringkas kan the weight of the poster the W is equals to 12 newton kita label siap-siap draw the triangular forces ok that shows you the weight of the poster a uh, poster and tension in the string ha, macam nak buat senang je perkara pertama saya kata buat w dulu w macam tu ha, kemudian tension ni saya ambil tension ni dulu try ambil kiri dulu ha, saya buat atas ni lah buat ni tension Okey, sudut dia 35. Saya boleh label kat sini. 3 di Allah akbar apa tak apa kita padam dia degil lah kita padam balik hmm sas 35 ok 35 saya ambil the last forces force here ok incline upward macam tu T ok sudut dia 35 kat bawah Hmm. Tak cun Tak cun kita padam Ok begitu Alright 35 juga dekat sini See This is how you draw a triangle forces Dan awak include Juga dekat sini Ok yeah, Sudut-sudutnya ya yeah calculate the value of t soalan suruh cari nilai t okay untuk soalan macam ni yang awak dapat segi tiga uh, yang bukan bersudut tegak tapi dia suruh cari t which is the side one of the side of the triangle macam mana nak buat you can no longer use sin cos tangent awak tak boleh guna dah sin cos tangent sebab segi tiga yang awak sedang deal is not a right angle triangle saya ulang lagi sekali segitiga yang sedang awak cuba selesaikan soalannya adalah segitiga yang bukan bersudut tegak ha, tahu kan segitiga bersudut tegak macam tadi lah ha, bila macam ni kita bolehlah pakai ha, tua awak tu ha, sin cos tangent awak tu ok tapi untuk soalan macam ni bila awak lukis-lukis awak dapati bahawa Segitiga yang awak dapat Segitiga forces yang awak dapat Bukan bersudut tegak Tak ada sudut tegak dalam dia So macam mana nak buat Caranya adalah menggunakan Sine rule atau cosine rule Okay Sine rule atau cosine rule Nak guna yang mana? Boleh guna mana-mana Nak guna sine pun boleh Nak guna cosine pun boleh Nak guna sine pun boleh Nak guna cosine pun boleh Untuk video ni saya akan explain sin sahaja saya nak explain sin sahaja boleh okey kita tengok sin rule kalau awak tak nampak saya cuba apa tuliskan semula sin rule macam mana nak pakai sin rule sin rule ni adalah a bahagi sin a sama dengan b bahagi sin b besar c bahagi sin C Semuanya equal, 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 equal ha, Apa benda A, B, C ni? A, B, C yang ditulis kecil adalah panjang Ataupun the side Nampak? A, B, C the side Okay, manakala A besar, B besar, C besar adalah sudut-sudutnya Sudut-sudutnya Ini sudut C Ini sudut A Ini sudut B Okay So awak cuma masukkan saja dalam ni Awak boleh cari sama ada sudut Ataupun boleh cari panjang side tersebut Okay Panjang side tersebut Saya cuba tunjuk kan? Saya cuba tunjuk uh, Sebelum tu A Saya padam eh Saya padam dulu ha, oh, Lupa saya pergi tahu Dekat mana ABC ni Dekat mana ABC ni Okay Sebenarnya tak perlu hafal pun Awak akan nampak flow dia Okey. A adalah suatu side yang bertentangan dengan sudut A. Ha, saya ulang sekali lagi. A adalah side yang bertentangan dengan sudut A. Okey, begitulah sebaliknya. Hmm, saya lukis kat bawah lah senang. Alamak, alamak dia dah jadi dah. Cuba padam tengok, mesti tak boleh. Oh, saya dah kata dah. Dia, dia jadi macam tu dah. Okey, tak apa tak apa. Abaikan contengan tadi tu. Ha, dia dah menggila tiba-tiba. Okey. Begitulah juga B. Okey, B adalah satu side yang bertentangan dengan sudut B. Bertentangan. Okey, cuba kita finalizekan lukisan ni ke dalam segi yang ada sudut semua dia. Okey, yang ada sudut dalam untuk semua dia. Okey, saya finalizekan macam ni. Okey, berapa sudut kat sini? Niti Sekejap lah Saya habiskan lukisan dulu Label Sini W Ok Berapa sudut dekat sini Cuba tengok Kalau sini 35 Sudut selang seli Juga dekat sini 35 Bermaksud 35 Campur 35 Dapat 70 Si 70 Ok Kalau sini 35 Baki dekat sini berapa Baki dekat sini 90 tolak 35 dapat berapa dapat 55 begitu juga yang di atas 55 darjah ok kita cuba selesaikan uh, bagaimana mencari T okay, tengok ni slowly slowly saya tunjuk bagaimana mencari T mana dia highlighter ok T kat sini T soalan suruh cari T T ni side mana? T ni tak side sini. Okey, untuk awak jadikan A sebagai T. Tengok ya. Untuk awak jadikan A sebagai T. Saya nak tulis T kat sini ni. Okey, saya tulis sini. T bahagi Okey. Sin A untuk soalan ni mana? A besar ni adalah satu sudut yang bertentangan dengan side side A. So kalau sini T, mana satu sudut yang bertentangan dengan T? Jawapan dia 55. Tengok sini saya highlight. Mestilah sudut itu atau side itu bertentangan antara satu sama lain ni. Nampak sudut ni tentang dengan ni pair dia, pair dia. Ha kita panggil pair dia. So kita letaklah sin 55. Okey, letak sama dengan. Kita tak perlu buat sampai semua. Kita boleh buat pair 2 saja, A dengan B je. B dengan C je A dengan C je Terpulang Tengok yang mana Yang lengkap Okay Kita pilih Satu sudut lagi uh, Satu side lagi Lepas tu satu sudut dia Saya buat highlighter dulu Color saya Astagfirullahalazim Macam mana saya nak back balik ha? Oh dah hilang Subhanallah Tak apa Kita sabar Kita lukis balik Okay Siapa yang tengah tengok video ni dan awak tak boleh uh, ni Awak tak nak tengok saya lukis semula Awak boleh fast forward eh? Fast forward W <laughs> Hilang pula T Lepas tu T Saya tertekan button dia tu Ok sini saya beritahu tadi 70 Sini 55 uh, Tak payah, tak payah saya explain balik ya. Uh, kenapa dapat 55, 70 Tengok yang tadi Uh, back balik balik kepada tadi highlighter ok kita pilih satu side T kenapa boleh pilih T sebab soalan suruh cari T uh, T akan per dengan sudut yang bertentangan dengan dia 55 ok saya berhati-hati kali ni ya eh. T bahagi sin 55 ok saya nak tukar color je tukar pergi highlighter tukar balik color ha, nak bagi nampak ni effort nak bagi nampak ok ha, now takkan kita nak pilih T lagi sebab T kita nak cari kan T dah ada kita pilih W ha, ni side W ni kat sini ok side W dekat sini W kemudian pilih satu sudut yang bertentangan dengan W ha, ni tentang dia sudut dia 70 Okay So Pair dia adalah W Bahagi dengan Sin 70 Boleh? Okay uh, Kita isi maklumat yang kita tahu W tadi kita tahu dah weight Weight dia berapa? Berapakah berat poster? 12 Newton Okay So sebenarnya formula dia jadi T bahagi sin 55 Sama dengan 12 bahagi sin 70 ok uh, selesaikanlah T tu so 12 bahagi sin 70 darab sin 55 awak akan dapat berapa ya saya dah kira tadi tensionnya lebih kurang 10 perpuluhan 4 6 10.46 Newton ah, Ok ha, ah, Macam tu Ok Calculate the value of T Selesai So that's it Untuk cosine rule Awak boleh rujuk buku teks Ataupun nanti balik ke maktab Kita cuba explain Uh, saya cuba explainkan semula uh, Tapi pakai formula ni A kuasa 2 untuk cosine eh. A kuasa 2 sama dengan B kuasa 2 Tambah uh, C kuasa 2 Tolak 2BC cos a ha begitu juga macam uh, formula ni a besar adalah sudut bc adalah side a besar adalah sudut bc adalah side a, slide abc dia as slide pada side abc dia tu yang awak kena pilih eh masa mana satu a mana satu b mana satu c Okay? yang tu kita simpan pergi ke physical class Last one untuk formative practice Nombor satu kita dah bincang The meaning Nombor dua Sketch and label the weight W And the normal reaction Okay Weight ke bawah Ingat Weight ke bawah Zas ke bawah 90 darjah dengan Flat surface Kemudian R R Okay ke atas begini Condong begini sebab The inclined plane pada arah ni Dia mesti 90 darjah Dengan iklan plane Okay Selesai Sketch the triangle of forces Mula-mula nak buat apa dulu W dulu Kemudian kita ada P P macam tu Kesap. Ke kiri P Kemudian ada R Condong ke atas Lebih kurang macam tu Buat satu sudut tegak Okay Kemudian 30 ni Angle R dengan W 30 darjah Selesai itu sahaja lesson untuk 1.3 harap membantu anda yang berada di rumah teruskan uh, teruskan menonton uh, channel saya uh, terima kasih dan jumpa lagi assalamualaikum bye bye.